Okey, yang ni saya nak tunjuk cara nak save transparent background dekat Canva. So background dia pastikan warna putih dulu. Yang ni tengok ya, dia punya background color. Okey, background color dia ambil putih. Dia punya kod dia FFF tu. Nampak tak? Lepas tu tekan share. Okey, tekan download. Dekat sini ada transparent background, tapi yang ini premium version lah, kena subscribe. Tekan ni transparent background, kemudian tekan download. Okey, yang ni dia akan jadi macam ni lah. Kalau hitam tu kan, dia jadi transparent. Sebagai contoh, kalau kamu tak download transparent, dia akan jadi macam ni. Okey, ini download biasa. Download biasa. Dia colour putih. Dia macam ni lah. Tengok saya tunjukkan beza dia. Okey, yang ini transparent, yang ini bukan. Ni je, bye. Oh, lupa nak beritahu, saya edit Canva pakai GPD Win Mini. Tada.